MyDigital ID berfungsi sebagai platform pengesahan identiti digital yang merujuk terus kepada pengkalan data kerajaan. Apabila anda mendaftar untuk MyDigital ID, sistem akan melakukan pengesahan menggunakan MyCard dan cap jari anda, kemudian menjana sijil digital yang disimpan pada perhati anda. Aplikasi MyDigital ID kini membenarkan pengguna mengaktifkan tetapan biometrik seperti cap jari untuk log masuk. Ini membolehkan pengguna mengakses akaun mereka dengan lebih pantas dan mudah tanpa perlu memasukkan kata laluan setiap kali. Jadi dalam video ini kami nak kongsi cara aktifkan ciri biometrik aplikasi MyDigital ID anda. Selepas anda buka aplikasi ini, pada laman utama tekan menu, kemudian tekan tetapan biometrik. Seterusnya isikan kata laluan anda. Selepas itu tekan aktifkan biometrik. Kemudian anda dikehendaki untuk letakkan cap jari di sensor peranti sebagai pengesahan. Akhir sekali ia akan paparkan status tetapan biometrik MyDigital ID anda. Selepas ini, anda boleh mengakses akaun dengan lebih pantas dan mudah tanpa perlu memasukkan kata laluan setiap kali. Jumpa lagi kita pada video yang akan datang. Bye!